Hello guys, welcome to Asling Drum Channel. Okay guys, hari tu memang ada recording. Ya, yeah, baru sampai tempat. Wow, paling best. Kami mau makan apa itu berlatih dua. Makan di Diba guys, makan di Diba. Siapa ada kamera lagi? Ya. Yeah. Siapa lagi? Sudah. Sudah lah guys. Mau basking, basking, basking kita bom. Basking kita bom. Makan apa? Li. Kalau saya langsung nak makan power ni, power. Dah aja lah pergi. Sebelum naik jauh. Aja aja aja. Lang, apa jaga? Jaga lah kita orang. Siap belanja, belanja, yay! Yes. Aku kan belanja. Teman-teman di sini. Yes. Sebelum kita start, please kita pergi makan. Tapi aku di power dari jam. Kalau nasib, kena spawn. Kena spawn, kena power. Kena power, beli power lagi. Aduh, hey guys. Ceritanya gitu, saya dah pau. Saya dah pau. Lah nyamuk pau ku. Tapi dah selalu pau yang saya dah. Pau melarikan diri. So, aku selamat dari kena pau. Puji Tuhan. Tapi aku ada juga beli barang. Okay. Banyak orang ambil lagu tu. Tos dulu, tos. Nama legend tu. Biasa aja. Memuncak tinggi mencapai awan. Hello guys, dah mau start recording. Yeah, recording ketebong. Cikgu, cikgu. Yeah. Kita memang recording. Kita memang ketebong. Aku memang ketebong. Kita kena bangga dengan muzik tradisional kita. Kita kena bangga. Kalau bukan kita, siapa lagi? Okay. Sinta ni kah deh. Aduh. Wah. Okay guys, settle ketebong pun empat. Canang empat, canang, canang. Ya, yeah, Mr. Canang over here. Okay, aku ingat kau. Busy nah, oh. Mr. Canang, eh, pun. Tebong situ ah. Salah. Bidayo. Wih. Kaling-kaling gitu. Oke, oke, oke. Oke. Ciao. Alright. Don't forget to subscribe, huh? Yeah.
support local production, support dalam production supaya mereka berjaya dan kita kena support lah local talent untuk apa kecipung dalam bidang geografi itu. Okay, right. So dan juga membuat dah subscribe channel aku om. Apa? Dah subscribe channel aku om. Dah. Ketuk aku subscribe. Okay. Boleh kecah. How? Mau pulang. Pulang guys. Mak nak, lighting dah kacak dah tu. Ya. Kau bila mak eh? Kau bila mak eh? Mak. Semua sayur, semua toge. Oh, terang ke? Yeah, makan bakso, bakso. Bakso guys, bakso. Ah, toge bakso. Toge bakso. Mudah-mudahan. Kita makan bakso lain sekitar, kita pakai tangan. Kita pakai tangan. Ini, pakai tangan juga. Mau cari ke? Cari apa? Cari lah. Di sudut lah. Ke tangan lah.